You can tell me that. Let's go and tell us. Okay, start now. Kita sini aja. Aku tak sini. Untuk mic patuh sini. Mic patuh sana. Ibai. Ibai sama. Popcorn. Kamu ya, kamu ya. Mau jadi. Ada, ada, ada. Kau sini ada. Kau tu malam nak datang dia belum budi awe. Budi, budi. Capai sah sah sah. Okay, capai mana mahum sih bu, bisi campak. Sudah, kau akhir sudah. Tengah campak sudah. Sudah. Oh no. Bisi sudah, jangan saya jangan saya. Bu mahum pergi siapa? Tahak bangsa ni deh. Tahak bangsa ni deh. Tahak bangsa ni deh. Enkak bangsa ke mama ke? Mereka masuk. Ensu tak kau? Kau ya kau. Kau urus deh.